Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So saya ada dua orang anak yang sedang belajar main golf. Yang pertama Muhammad Izwan, yang kedua Muhammad Izwan Irfan. So saya fokuskan mereka ni kepada golf sebab saya nak cuba lahirkan dari Malaysia yang mana kita pun boleh ada player golf setaraf international. Itu sebab saya mulakan golf mereka daripada awal. Izwan dengan Irfan baru bermula main golf lebih kurang 2 tahun. So saya nampak banyak dia punya improve dalam masa 2 tahun bila mereka belajar main golf. Saya suka bermain golf sebab sport golf, sport yang international. Saya punya idola, saya nak jadi macam Jordan Spieth. Ya, pernah tengok Jordan Spieth main ini. Apa yang you suka main Jordan Spieth? Saya suka dia sebab dia pemain yang bagus. Cara dia main golf? Cara dia main golf pun bagus. Saya suka tu swing dia. Saya suka dia punya swing. Suatu hari nanti boleh jadi macam dia, okay? So bermainlah bersungguh-sungguh. Assalamualaikum, nama saya Muhammad Izwan. Saya abang kepada Izwan Irfan. Saya pun suka main golf macam dia sebab golf ni it's a good game lah. Kadang-kadang boleh stress, boleh happy, enjoy. Saya pun nanti idola saya nak jadi macam Jason Day. Nak jadi macam dia sebab dia it's a good mentality player. Juga dia bagus kat golf. Juga dia have a good body of playing golf lah. Dia bagus. At tournament luar Malaysia event. Some kadang-kadang main kat Thailand, Johor, Sarawak. Mostly dekat Thailand, I see diorang punya player very disciplined and very a good player. They train very hard. Diorang memang bagus. Juga diorang boleh jadi good player. I want to be like them. How is golf made you into a better person? Golf is a the game yang kena disiplin, kena ada attitude. Also tak boleh rude lah. Kalau rude nanti boleh bawa ke bad stuff of golf. Okay, kesimpulannya saya berharap dengan adanya kelab golf Jasin ni kita boleh melahirkan junior golf. Yang mana insyaAllah satu masa nanti kita akan boleh ada player setaraf international.